بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah allahumma salli wa sallim ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd <coughs> Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama marilah kita panjatkan syukur kehadiran Allah Azza wa Jalla berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan subjek yang sangat-sangat penting iaitu al-asmaul husna dan pada pagi ini kita akan belajar serentak dua nama Allah yang maha agung ar-rahman dan ar-rahim <tuh> dua nama Allah ini sangat istimewa. Sehingga Allah subhanahu wa ta'ala pernah menyebut dalam Al-Quran surah Al-Furqan tentang ciri-ciri Ibadur Rahman. Hamba-hamba Allah yang maha pengasih. Ibadur Rahman. Kalau seorang diri, Abdur Rahman. Tapi kalau jama' Ibadur Rahman. Allah sebut ciri-cirinya. Yang antara lain, Ustaz ada sebut pagi tadi pada jemaah yang tanya nya macam mana ustaz kalau kita share pelajaran yang kita perolehi berteraskan Quran dan sunnah pada group lalu kita dicemoh kita di perlekeh kita dihina ustaz jawab Allah ada sebut dalam Al-Quran pada ayat 63 dari surat Al-Furqan, ciri-ciri utama Ibadur Rahman yaitu mereka idza khatabalhumul jahiluna qalu salama bila orang-orang yang jahil menghinanya, memakinya, orang jahil, apabila menunjukkan penghinaannya, cemohannya kepada kita, Ibadur Rahman, Ibadur Rahman akan kata salam. Makna salam ini jangan layan terhadap propaganda mereka katakan saja salam jangan berbantah-bantahan dengan mereka untuk apa berbantah-bantah dengan orang jahil kita belajar al-asmaul husna pun dia kata salah. Ini nasihat ustaz. Sebabnya kita bila berdakwah, dia termasuk bab ingin menjadi insan yang tidak rugi, mesti berdakwah. Bila kita mula berdakwah menyampaikan kebenaran, orang suka ada, orang benci juga ada. Di situ perlunya kepada kesabaran. Watawa sabi sabri khasnya bila kita mendapat cemohan dari orang-orang jahil yang terlalu fanatik dengan Tuan Guru sehingga ajaran yang kita ingin sampaikan ada asasnya Quran dan Sunnah lalu kita dicemoh Ibadur Rahman punya sifat Qalu Salam katakan kepada mereka Salam salam dengan makna jangan ajak berkelahi, jangan ajak bertengkar, buang masa saja. <coughs> dan sabar. Berbalik kepada persoalan di antara nama Allah yang utama adalah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Sebabnya kita bahas awal-awal setelah nama Allah Lafzul Jalalah Allah kita dah jelaskan. Yang kedua Ar-Rabb Allah yang Maha Pencipta. Hari ini yang ketiga dan yang keempat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ada tak dalilnya Ustaz dari Quran dan Sunnah Nabi tentang dua nama Allah ini? Oh, sungguh banyak. Ini antara lain Salat tidak sempurna kalau tidak baca Al-Fatihah. Al-Fatihah diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim. Kullu amrin dhi lam yubda bi bismillah fahuwa abtar. Segala amal-amal yang baik, makan, minum, menyembelih binatang keluar rumah itu amal-amal yang baik menulis membaca segala amal-amal baik tidak diawali dengan membaca bismillah maka amal itu terputus dari keberkatan cukuplah dua dalil itu membuktikan adanya nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim Auzubillahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahillahi rabbil alamin Arrahmanir Rahim Malik yawmiddin Lihat Al-Fatihah diawali dengan Bismillahirrahmanirrahim Kemudian dua ayat kemudiannya Allah ulang lagi Ar-Rahmanir Rahim. Izinkan Ustaz untuk menjelaskannya secara bebas saja, jangan baca. Sebab masa kita hanya 50 minit saja dari sekarang. Dua nama Allah ini walaupun istimewa, nama Allah Ar-Rahman lagi hebat berbanding ar-rahim Ar-Rahman adalah nama khas untuk Allah Ar-Rahim boleh untuk manusia Manusia yang bernama Abdul Rahim boleh dipanggil Rahim sini Ta'al ya Rahim Rahim, come here. Tapi Abdul Rahman tak boleh. Rahman, ta'al. Come here, Rahman, tak. Mesti lengkap. Abdul Rahman. Ya Abdul Rahman. Lengkap. Sebab Ar-Rahman nama khas untuk Allah. Oleh sebab itu, kata Imam Ibnul Al-Qayyim, Ar-Rahman disebut dahulu mensifati Allah baru kemudian disusul dengan Ar-Rahim. Itu sebabnya kita tidak baca Bismillahirrahimirrahman No. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Lafzul Jalalah diberi nama atau diikuti dengan nama yang khas untuknya dahulu Ar-Rahman kemudian baru Ar-Rahim. Nah sekarang kita ingin lihat pula makna Ar-Rahman. Sebagaimana Ustaz sebutkan tadi. Ar-Rahman membawa makna kasih sayang Allah. Tak pilih bulu. Dengan makna tak pilih bulu, dia orang Islam ke, dia orang kafir ke, Allah sayang pada mereka. Orang itu taat ke orang itu durhaka? Orang itu buat suruhan Allah, orang itu tidak buat suruhan Allah. Orang itu jauhi larangan Allah, orang itu langgar larangan Allah. Sama saja di mata Tuhan bila dilihat dari sudut Ar-Rahman. Mereka tetap diberi oleh Allah rezeki. Mereka tetap diberi oleh Allah kesehatan. Mereka tetap diberi oleh Allah kesehatan. Mereka tetap diberi oleh Allah pasangan hidup, zuriat, anak cucu. Mereka juga berjaya di dunia, tanpa mengira mereka itu orang Islam atau non muslim tanpa mengira orang itu taat atau orang itu banyak bergulungah dosa semua mereka diberi oleh Allah oksigen untuk membolehkan mereka selesa bernafas Allah tak pilih-pilih dari sudut kasih sayang Allah kepada semua itu Tanpa pilih bulu, Allah dipanggil Ar-Rahman. Tapi tidak demikian terhadap Ar-Rahim. Ar-Rahim kasih sayang Allah khas untuk orang-orang yang beriman sahaja. Kasih sayang Allah khas untuk orang-orang yang taat sahaja. Lebih-lebih lagi nanti di akhirat hanya mereka saja yang mendapat ampunan daripada Allah amal-amal mereka akan diterima oleh Allah walaupun di sana sini terdapat kekurangan dan ketidaksempurnaan berkat rahim Allah Allah ampun dosa-dosa mereka selagi dosa itu bukan syirik Allah terima amal-amal saleh mereka walaupun di sana sini ada kekurangan. Tetapi no terhadap orang-orang kafir. Jangan harap orang kafir akan mendapat rahimnya Allah di akhirat. Mereka akan berada di dalam neraka kekal abadi selama-lamanya. Adapun orang-orang Islam, andai kata mereka ada melakukan dosa yang Allah tidak akan ampun sehingga mereka dihumban ke dalam api neraka mereka tidak akan kekal dalam neraka berkat rahimnya Allah Allah boleh keluar mereka dari neraka untuk dimasukkan ke dalam syurga itu sebabnya pagi ini ustaz tulis ustaz jawab satu soalan yang ada kaitan dengan topik kita pada hari ini pertanyaannya Pak Ustaz Orang yang layak masuk syurga adalah orang yang mendapat rahmat Allah. Sebabnya dalam keyakinan Ahlussunnah Wal Jamaah manusia masuk syurga kerana rahmat Allah dan masuk manusia masuk neraka kerana keadilan Allah. Tolong beri sedikit pencerahan Pak Ustaz. Ustaz sudah jawab. Sila baca. Jangan baca sekarang. Itu sebabnya ustaz tadi kalau tak salah sudah kirim sekitar jam 8.15 minit. Supaya boleh dibaca. Kalau tak sempat baca nanti habis kelas. Ustaz bawa ayat Quran ayat 218 dari surat Al-Baqarah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah dan orang-orang yang berjihad di jalan Allah. Mereka lah orang-orang yang akan mendapat rahmat Allah. Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Dalam ayat 218 Al-Baqarah tersebut ada tiga syarat untuk mendapat rahmat Allah. Pertama iman mesti mantap tak boleh bercampur syirik. Yang kedua mesti berhijrah iaitu berpindah. Berpindah pula ada dua jenis, berpindah physically, hijrah haisiah. Yang kedua pindah maknawi iaitu pindah sikap. Di antara dua hijrah ini, berpindah atau hijrah sikap, ini yang lebih utama. Tinggalkan kebodohan kepada ilmu pengetahuan. Tinggalkan syirik kepada tauhid. Tinggalkan bida'ah, ikut sunnah Nabi. Tinggalkan sifat pengotor kepada pembersih. Tinggalkan sifat malas membaca kepada suka membaca. Itu namanya hijrah maknawiyah hijrah sikap dan yang terakhir jihad bersungguh-sungguh tapi jihad diikat dengan fi sabilillah dalam jalan Allah orang yang bersungguh-sungguh terkadang-kadang sia-sia juga kalau kesungguhannya itu tersalah dia sungguh-sungguh mencari ilmu tapi ilmunya tidak berpaksi pada Quran dan Sunnah Sia-sia Sebabnya Kalau nak menuntut ilmu Menuntutlah ilmu agama Yang berpaksi kepada Quran dan Sunnah Nabi Sebab itu Jaminan dari Nabi Aku tinggalkan dua pedoman Selagi kamu berpegang teguh kamu tak akan sesat selama-lamanya Itu secara ringkas apa yang Ustaz tulis pagi tadi tentang cara untuk mendapat rahmat Allah. Ingat, tanpa mendapat rahmat Allah, kita tidak layak masuk syurga. Sebabnya Allah berfirman dalam hadis Qudsi, riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Ya ayatuhal jannah, antirahmati. Hei syurga, engkau adalah rahmatku. disebabkan rahmatku lah aku masukkan kepadamu hai hey syurga orang-orang yang aku kehendaki. Jadi ada kaitannya masuk syurga dengan rahmat Allah. Sementara orang-orang yang masuk neraka karena keadilan Allah. Macam mana pula? Macam mana pula masuk neraka karena keadilan Allah? Adil maknanya meletakkan sesuatu pada tempatnya diberi akal, minda, fikiran, diturunkan kitab untuk dijadikan pedoman, Al-Quran, diturunkan rasul, diutus rasul untuk dijadikan role model. Quran tak mau tahu, sunnah Nabi diperlekeh, akal tak digunakan, Ta'asub fanatik menentu pada tuan guru, walaupun bercanggah dengan ayat Quran, adilnya orang seperti itu dihumban saja dalam api neraka. Itu maknanya manusia masuk neraka karena keadilan Allah. Diberi akal tak mau fikir. Diturunkan Quran, diutus Nabi, tidak dijadikan role model dan contoh teladan Oleh sebab itu, kalau ada orang-orang yang memperlekeh kita yang mengaji seperti ini, Allah sebut, katakan saja, selamat tinggallah. Jangan diajak bertengkar. Buang masa. Okey, berbalik kepada rahmat Allah. Cuba dengar macam mana rahmat Allah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ustaz terjemahkan saja. Allah memiliki seratus rahmat. Ingat ya, Ar-Rahman dan Ar-Rahim nama Allah. Di dalam setiap nama Allah ada sifat Allah. Dan sifat Allah di dalam Ar-Rahman dan Ar-Rahim adalah rahmat kasih sayang. Dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menggambarkan rahmat Allah ada 100 cabang. Satu rahmat Allah sahaja yang Allah turunkan ke muka bumi. 99 rahmat 99 cabang rahmat Allah Allah tahan untuk diagih-agihkan di akhirat nanti. Dari 99 rahmat Allah yang ditahan di akhirat nanti yang ustaz tadi sebut itu hanya untuk orang-orang yang beriman mana yang sudah terlanjur masuk neraka Allah keluarkan dari neraka karena tauhidnya. Allah ampunkan dosa-dosanya selain dosa syirik. Allah terima amal-amalnya walaupun di sana sini terdapat kekurangan karena kurang ilmu zaman dulu. Semuanya itu serpihan daripada 99 cabang rahmat di akhirat yang bakal diterima oleh orang-orang beriman. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang yang layak mendapat 99 atau cebisan daripada 99 rahmat Allah itu. Nah, sekarang timbul pertanyaan. Yang satu rahmat Allah yang diturunkan ke bumi itu apa contohnya Pak Ustaz? Allah sebut di sini. Daripada satu cabang rahmat yang Allah turunkan ke bumi inilah, akhirnya ibu, bapa sayang, kasih kepada anak-anaknya, cucu-cucunya. Anak cucu sayang pada ibu bapaknya, suami sayang pada istrinya, istri sayang pada suaminya. Bukan hanya insan, Monyet sayang kepada anak-anaknya. Cuba tengok. Monyet. Ibunya. Apabila anak monyet diambil oleh seseorang. Akan keluar air matanya. Dia sedih. Mengapa sedih? Mengapa air matanya keluar? Karena sayangnya kepada anak. Indo ayam apabila anaknya diganggu. Oh dia berani melawan. Mencakar kemudian dia kembangkan sayapnya supaya anaknya dapat protek dapat protection dapat pelindungan daripada dia itu semua tanda-tanda lalu Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam hadis ini serpihan dari rahmat yang satu turun itulah sampai-sampai kuda yang baru melahirkan anaknya dalam kandang yang sempit induk kuda sanggup mengangkat satu kakinya. Karena takut terpijak anaknya dalam kandang yang sempit tersebut. Anaknya yang baru dia lahirkan supaya selesa, kandangnya pula sempit. Si ibu induk dari kuda tersebut Sanggup mengangkat sebelah kakinya, takut-takut kalau-kalau kakinya itu menimpa anaknya yang baru lahir. Itu semua memberi isyarat: setiap makhluk yang bernyawa ada perasaan hiba, sayang, kasih kepada anak-anaknya. Bayangkan terhadap manusia yang sanggup buang bebinya. Kesemak-semak dimakan anjing liar, disumbat di dalam tank najis, bukankah itu bermakna lebih teruk dari binatang? Kesemua kasih sayang antara insan dengan sama insan, insan terhadap binatang peliharaannya, cuba lihat apa kata Nabi? Seorang wanita masuk neraka gara-gara seekor kucing. Dikurungnya kucing tersebut, tidak diberi makan, tidak diberi minum, akhirnya mati kelaparan. Coba lihat, tidak sayang pada binatang pun boleh membawa ke neraka. Hadis lain pula, seorang pelacur yang hiba hatinya melihat anjing yang mengeluarkan lidahnya yang panjang karena kehausan. Lalu pelacur tersebut, minta maaf kalau istilah itu agak kasar, diberinya minum. Lalu kata Nabi, wanita tersebut layak menjadi penghuni syurga. Kasih sayang, sangat mustahak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Demikian pembahasan Antara Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Antara Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nah sekarang lihat muka surat 117. Perbezaan antara nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Nah sebelum kita masuk pada perbezaan, bagus juga kalau Ustaz baca satu ayat Surat Al-Mu'minun ayat yang ke-8 Surat Al-Mu'min atau Surat Al-Ghaafir ayat yang ke-8 Allah Subhanahu Wa Taala berjanji akan memasukkan ke dalam syurga bukan saja ibu bapa tetapi Allah juga akan masukkan saudara maranya, ibu bapanya dan anak-anaknya yang saleh ke dalam syurga yang sama. Ini ayatnya. Juga ayat muka surat 117. Kita baca sedikit. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan para malaikat memohon kepadanya supaya orang-orang yang pengasih ini dan penyayang ketika berada di atas muka bumi agar Allah masukkan mereka ke dalam syurga Jannatu Adnin, syurga yang paling istimewa. Salah satu syurga yang sangat istimewa Jannatu Adnin selain Jannatul Firdaus. Bukan hanya mereka orang malaikat minta pada Allah masukkan juga ke dalam syurga bersama orang tersebut ibu bapa mereka zuriat mereka pasangan mereka dalam syurga. Ini dia ayatnya. Para malaikat berkata, Ya Tuhan kami, Rabbana. Masukkanlah mereka ke dalam syurga Aden yang telah engkau janjikan kepada mereka dan orang-orang yang saleh di antara mereka, di antara bapa-bapa mereka, istri mereka, dan keturunan mereka semua sesungguhnya engkaulah yang maha perkasa lagi maha bijaksana malaikat mohon supaya kita dimasukkan ke dalam syurga bukan hanya kita tapi juga ibu bapa kita pasangan kita anak cucu kita tapi yang mansalaha yang saleh saleh ini memberi isyarat yang tidak saleh tidak layak masuk bersama ibu bapaknya atau keluarganya. Sebabnya dalam mendidik anak-anak jangan hanya mereka itu pintar bijak dalam hal-hal akademik tapi mereka juga pastikan agar jadi anak-anak yang saleh. sebabnya kita dah belajar pada pelajaran sebelum ini Arab. Ar Ta'lim mengajar dari kata ilmu, beri ilmu. Tarbiyah mendidik Tarbiyah berasal dari perkataan Rob, Tuhan, oleh sebab itu, pendidikan, makna pendidikan iaitu proses yang dilalui untuk mencapai tahap yang sempurna. Itu definisi tarbiyah, pendidikan. Pendidikan iaitu proses yang kita lalui agar menjadi insan yang sempurna. Sebabnya tadika ada selebus sendiri. Sekolah rendah, atau sekolah dasar ada kurikulum sendiri. Sekolah menengah ada kurikulum. Universiti ada kurikulum. Itu semuanya namanya tahap demi tahap. Tarbiyah diambil dari kata rob. Itu sebabnya usaha kita dalam mendidik anak mestilah kelak anak tersebut menjadi anak yang mendapat reda Allah. Reda Tuhan. Untuk mendapat reda Tuhan, impossible. Kalau akidahnya, imannya tak betul. Kalau cara ibadatnya pada Allah tak betul. Akhlaknya pula tidak luhur dan tidak mulia. Susah. Untuk jadi orang yang saleh, Mesti baik akidahnya, baik ibadatnya dan baik akhlaknya. Tidak jadi masalah. Sebabnya untuk jadi wali Allah syaratnya ada dua: iman dan takwa. Sebabnya selalu Ustaz gunakan istilah kita jangan terlalu bangga bila anak kita mahir dalam IT, IT dengan makna. Informasi teknologi IT mahir dalam internet, mahir dalam ini, mahir dalam itu. IT kita selalu sebut information technology. IT bagus, tidak salah. Tapi jangan lupa dengan IT yang satu lagi. I, iman, T, takwa. Mantapkan akidah, mantapkan takwa. Takwa maknanya buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Ini baru namanya anak yang soleh. Ingat, tarbiyah maknanya pendidikan. Tarbiyah diambil kata Rob. Rob maknanya Tuhan pendidikan kita mesti ke arah mencipta, mengasuh anak agar jadi anak yang saleh yang mendapat reda Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Sekarang kita teruskan. Perbezaan antara nama Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Tadi Ustaz dah sebut. Secara ringkasnya Ar-Rahman mengandungi makna bersangatan lebih bersangatan lebih berbanding dengan ar-rahim yang dalam bahasa singkatnya kalau ar-rahim itu kasih sayang Allah khas untuk orang-orang yang beriman terutama di akhirat nanti itu ar-rahim sedangkan ar-rahman di dunia ini kasih sayang Allah tak kira bulu orang itu taat ke orang itu banyak bergulungan maksiat tak pilih dulu dia orang Arab ke bukan Arab dia orang Melayu ke bukan Melayu semua manusia bila berusaha di atas muka bumi akan mendapat rahmannya Allah mereka layak mendapat tempat untuk tinggal, mereka layak untuk bernafas dengan selesa karena mendapat oksigen. Allah tak pilih-pilih. Di situ rahmannya Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, Ar-Rahman menunjukkan kepada sifat subutiyah zatiyah. Subutiyah maknanya sifat kesempurnaan. Zatiyah senantiasa Allah Maha Pengasih senantiasa tak pernah pisah dari zat Allah itu Ar-Rahman tapi berbeza dengan Ar-Rahim Ar-Rahim sebutiah juga sifat kesempurnaan tapi fi'liyah fi'liyah maknanya tertakluk kepada kehendak Allah Allah hanya berkehendak mencucur kan rahmatnya kepada orang beriman sahaja tidak kepada orang kafir itu namanya subutiah fi'liyah sedangkan ar-rahman subutiah zatiah kita dah belajar pada peringkat awal perbezaan antara subutiah zatiah dengan fi'liyah yang ketiga perbezaan ar-rahman dan ar-rahim ar-rahman adalah nama khas bagi Allah tidak boleh seorang pun selain Allah menggunakan nama tersebut. Sebabnya Allah gunakan istilah di dalam surat Al Isra ayat 110. Qoledo Allah awwidoh Rahman. Qoledo Allah Rahman iyyama tad'u falahul asmaul husna serulah Allah atau serulah Ar-Rahman dengan nama yang mana saja kamu seru dia mempunyai al-asmaul husna nama-nama yang terbaik kita panggil ya Allah boleh kita panggil ya Rahman juga boleh Karena yang kita panggil itu Allah. Itu sebabnya selain daripada ada nama Ibadullah, hamba-hamba Allah, juga ada yang dipanggil dengan Ibadur Rahman. Ini maknanya hamba-hamba Allah yang sangat istimewa. Di antara keistimewaan tadi kita dah sebut. Bila dia mau ikut ajaran yang benar Quran dan Sunnah. Lalu orang cabar, orang perlekeh, orang pulaukan dia. Kalu salam, Dia tidak akan mau bertengkar dengan orang-orang jahil tersebut. Wa idha khatabahumul jahilun. Apabila mereka dicaci, dimaki oleh orang-orang yang jahil, mereka hanya berjawab salam tak mau bertengkar. Sabar. Kita akan jumpa nanti. Katakan kepada orang berkenaan. Kita akan jumpa nanti di depan mahkamah ilahi. Saya cuba ikut Quran. Saya cuba ikut sunnah Nabi. Dua pihak yang paling menentukan di mahkamah ilahi nanti di padang mahsyar. Hakimnya dan saksi. Awak tahu tak siapa hakim nanti yang akan jadi hakim dalam mahkamah Allah di padang mahsyar? Tak tahu? Awak tahu tak siapa nanti yang akan dipanggil oleh Allah sebagai saksi untuk memutuskan satu-satu hukuman ke atas seorang hamba? Tak tahu? Ini namanya jahil. Quran ada sebut alaisallahu biahkamil hakimin. Bukankah Allah itu hakim yang paling adil? Penghujung dari surat Watin. Allah sebut pada ayat 143 surat Al-Baqarah. Setiap umat ketika diadili oleh Allah di mahkamah ilahi, Allah akan panggil rasul masing-masing. Ayat 143 Al-Baqarah. Maknanya yang paling berperanan hakimnya Allah, saksinya untuk kita Nabi Muhammad. Sebabnya apabila di atas muka bumi ini kita dengar cakap hakim Al-Quran, kita ikut cakap saksi yaitu sunnah Nabi, selamatlah kita. Tak apa, cemuhlah. Nanti kita jumpa di depan mahkamah ilahi. Hakim dan saksi akan memihak kepada saya atau kepada awak yang banyak buat perkara-perkara tak senonoh. Syirik, khurafat, bid'ah ah yang tidak ada asas langsung daripada Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan pemahaman itu, insya-Allah kita boleh sabar. Okey, itu dia di antara ciri-ciri ibadur rahman. Disebut sebagai sifat pertama atau sifat yang kedua. Sifat yang pertama apabila berjalan mereka selalu tunduk, selalu merendah diri. Yang kedua apabila dia dicemuh oleh orang-orang yang jahil, dia kata selamat. Nah sekarang kita pindah pula jenis-jenis rahmat Allah. rupanya rahmat Allah ini ada beberapa jenis. Dua saja. Ada namanya rahmat amah. Kasih sayang Allah yang bersifat umum. Dan yang kedua namanya rahmatun khasa. Rahmat Allah yang special, yang khas untuk orang-orang tertentu. kita baca sedikit. Rahmat am atau rahmat umum, rahmat jenis ini mencakupi rahmat Allah untuk seluruh makhluknya. Semua makhluk layak mendapat rahmat Allah, yaitu dengan mengadakannya, menciptanya, menciptanya, mendidiknya, memberinya rezeki, menganugerahkan dengan bermacam-macam nikmat, menyehatkan badan mereka, menundukkan segala makhluk untuknya dan lain-lain. Segala jenis nikmat yang tidak dapat dihitung. Dengan kata lain, rahmat am ini tersirat di dalam nama Allah Ar-Rahman. Sebab Ar-Rahman, kasih sayang Allah tak pilih bulu. Rahmatun khasah, rahmat khas. Ini tidak yang ini khas untuk orang-orang yang beriman sahaja. Rahmat ini hanya dia berikan untuk hamba-hambanya yang khas dari kalangan hamba-hambanya yang beriman. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang layak mendapat rahmat yang khas. Di dunia mereka dicucui rahmatnya dengan memberi mereka taufik. Taufik maknanya dorongan, restu, izin Ke jalan yang lurus. Mudah-mudahan kita semua, para pendengar, pemirsa, termasuk ke dalam golongan orang-orang yang mendapat rahmat khas, tidak semua orang yang mampu duduk di depan television atau di depan laptopnya untuk mendengar ceramah ini, tak semua orang, tapi orang-orang yang Allah pilih. sebabnya kalau setengah-setengah penceramah mengatakan hadirin dan hadirat sekalian kita bersyukur kepada Allah yang telah memilih kita untuk hadir dalam majlis ilmu ini Allah pilih kita tak salah sebab itu termasuk rahmat khas Allah tidak bagi kepada semua ada saja halangannya malas saja nak attend kelas. Itu maknanya orang tidak mendapat rahmat Allah. Termasuklah dengan mengalahkan musuh-musuh mereka. Menjauhkan mereka dari segala musibah, malapetaka dan keburukan. Memberi mereka rezeki yang baik, lagi berguna sehingga dengannya mereka layak mendapat manfaat dunia dan agama. Dunia dapat, agama pun dapat. Selanjutnya di akhirat pula mereka akan ditempatkan pada tempat yang sangat istimewa di dalam syurga Allah. Kekal abadi di dalamnya dan layak melihat wajah Allah. Bukan hanya masuk syurga kita juga akan diizinkan untuk melihat wajah Allah. iaitu nikmat yang menjadi kemuncak semua nikmat dalam syurga dapat melihat wajah Allah. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat rahmat khas. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sekarang kita sentuh sedikit rahasia gandingan nama Allah dengan rahmatnya. Ada beberapa contoh hadirin dan hadirat untuk pengetahuan. Semua nama Allah adalah istimewa belaka. Tetapi apabila nama Allah itu disebut bergandingan dia menambah-nambah lagi kehebatan nama-nama Allah tersebut. Sebagai contoh. Allah subhanahu wa ta'ala gandingkan antara Al-Ghafur dengan Ar-Rahim. Sebagaimana ayat yang Ustaz bacakan dalam surat Al-Baqarah yang Ustaz jelaskan tentang rahmat Allah. Surat Al-Baqarah ayat 218. Surat Al-Baqarah 218. Apa kata Allah? 218 Al-Baqarah. إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة Coba tengok ayat itu di akhir. Wallahu ghafurur rahim. Sesungguhnya orang yang beriman dan orang yang berhijrah dan orang yang berjihad di jalan Allah mereka lah orang-orang yang akan mendapat rahmat Allah dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ghafurur Rahim. Sama dengan ayat 107 dari surat Yunus, wa huwal ghafurur rahim. Selalu Allah gandingkan Ghafur dan Rahim. Oleh sebab itu andai kata kita banyak buat dosa, Tak terlalu bimbang. Allah Maha Pengampun. Itu makna ghafur. Allah bersedia mengampunkan dosa-dosa kita. Walau banyak macam mana pun. Mengapa Allah bersedia memaafkan, mengampuni? Karena dia punya sifat rahim. Dia sayang. Dia kasih kepada kita. Cuma kadang-kadang manusia saja yang tak tahu dikasihi. Maksiat demi maksiat dibuat. Tanpa memohon ampunan kepada Allah. Mohon ampun pada Allah. Jangan fras. Allah berfirman dalam banyak ayat. Antara lain ayat 53 dari surat Al-Ahzab. Maaf, Az-Zumar. Ya ibadialladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Katakan, Nabi hey Muhammad, hai hey hamba-hambaku yang banyak berbuat maksiat, jangan kamu putus asa akan rahmat Allah. Lalu apa kata Allah selanjutnya? Innallaha yang firuz jami'a, ah. Allah bersedia memaafkan semua dosa-dosa. Semua dosa-dosa. Termasuk dosa syirik. Yang mustahak minta ampun pada Allah sebelum kematian. Bila dah mati, dosa-dosa syirik Allah tidak akan ampun. Berdasarkan ayat 48 dari surat An-Nisa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru maduna dhalika lima yasha'a. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang dia kehendaki. Tetapi andai kata kita telah terlanjur melakukan syirik. Selagi hayat di kandung badan dan sihat, belum lagi naza' minta ampun. Hatta dosa syirik Allah akan ampunkan. Itu yang dimaksudkan oleh ayat tadi. Jadi orang-orang yang bergulung dosa, jangan fras terhadap rahmat Allah. Lalu Allah sebut sebabnya. Karena Allah mengampuni semua dosa. Inna Allah yaufiru zunu ah. Itu satu. Bila gandingan itu ghafur dan rahim. Allah maha pengampun. Mengapa pengampun? Padahal mereka banyak buat dosa. Karena Allah itu penyayang. Rahim. Gandingan antara nama Allah ar-ra'uf dengan ar-rahim. Rauf maknanya penyantun. Penyantun maknanya tidak segera mengazab atau menyiksa hambanya yang berdosa. Itu makna Rauf. Penyantun. Diikuti dengan Rahim, iaitu penyayang. Inna allaha bin nasi la raufur rahim. Sesungguhnya Allah maha penyantun, lagi maha penyayang dosa macam mana pun banyak yang kita buat. Allah tidak segera turunkan azab atau siksaan ke atas kita. Itu dari sudut itu penyantun. Mengapa Allah berbuat begitu? Padahal dia berkuasa untuk mengambil tindakan terhadap maksiat yang dia lakukan. Dan Allah penyantun. Diikuti pula karena Allah sayang. Allah sebenarnya telah beri dia peluang untuk taubat, Tapi tidak mau taubat. Itu sebabnya mengapa ada istilah manusia masuk neraka karena keadilan Allah. Peluang telah dibagi, kesehatan telah dibagi, akal fikiran minda telah dibagi, pembeza antara dia dengan binatang, Al-Quran diturunkan dari langit untuk dijadikan pedoman. Nabi Muhammad diutus untuk membimbing mereka ke jalan yang lurus. Semuanya ke tepi, ke tepi, ke tepi, ke tepi. Orang ajak kembali pada Quran dan Sunnah diperlekeh. Itu yang disebut tadi Al-Jahilun, orang-orang yang jahil. Sampai mati. Lalu orang yang sifatnya seperti ini, Betul tak sangat layak untuk dihumban di kerak neraka? Tak syukur nikmat akal. Tak syukur nikmat Quran. Tak syukur nikmat Nabi Muhammad diutus untuk membimbing kita ke jalan yang lurus. Semuanya ditolak, ditolak, ditolak. Lebih suka ikut hawa nafsu yang ditonggangi oleh iblis atau syaitan. Bukan Allah yang dia dekati tapi syaitan nauzubillahi min dhalik. Mudah-mudahan kita terhindar daripada sifat demikian. Ustaz kira jemaah setuju. Apa yang ustaz sampaikan ini bukan keras pun. Tapi ada orang kata keras sangatlah Pak Ustaz. Pak Ustaz ni ekstrim lah. <laughs> Mana ekstrimnya? Kita hanya nak menjelaskan ini nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Ini tafsirannya. Ini ayat Quran sebagai sokongan. Ini hadis Nabi yang sahih sebagai sokongan. Kalau ada yang mengatakan itu keras, maknanya dia sudah mula ikut Rayuan syaitan. Syaitan itu kan maknanya Ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita Dari kebenaran Syaitan lah itu. Sebabnya kita gunakan akal Jangan gunakan hawa nafsu. Sebab kata Imam Al-Ghazali Akal anda Dia ditonggangi oleh malaikat selalu ingin menuju kepada kebaikan. Nafsu anda, dia adalah tentera-tentera syaitan untuk membawa anda ke neraka. Antara akal dan nafsu senantiasa bertelaga. Orang yang selamat dari godaan syaitan adalah orang yang ikhlas, orang yang mentauhidkan Allah, orang yang mau kembali kepada ajaran Allah yang sebenar iaitu Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang difahami oleh ulama-ulama Islam yang muktabar. Nah, kita sampai ke bahagian yang terakhir kesan beriman kepada dua nama Allah tersebut Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Okey, yang ini kita baca. Jika dua nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim dimakrifati atau dikenali dengan sesungguhnya sesuai dengan makna tadi, maka akan muncullah natijah atau kesan positif pada diri seseorang. Apa dia Pak Ustaz? Kesan tersebut. Pertama, kita akan mencintai Allah dengan sepenuh hati mengatasi cinta kita kepada selainnya Dia yang cipta kita, dia yang beri kita makan, minum, pakaian, oksigen, tempat, pasangan, anak cucu. Kepada ibu bapa saja kita dilarang supaya jangan durhaka. Mesti berbuat baik pada mak bapa padahal mak bapa bukan pencipta yang hakiki. Mereka hanya penyebab saja kita zahir di atas muka bumi. Beri kita makan, minum, pakaian, tempat. Sebenarnya bukan ibu bapa yang bagi itu. Mereka hanya menyalurkan saja. Kepada ibu bapa saja bila kita tak patuh, kita dikatakan anak tidak ada adab, anak kurang ajar. Kita maaf kalau bahasa itu kasar. Macam mana bila kita Durhaka pada pencipta hakiki. Pemberi rezeki yang hakiki. Nah, bayangkan. Itu sebabnya bila kita tahu kasih sayang Allah luar biasa kepada kita orang yang beriman. Dia mesti akan mendorong kita untuk cinta pada Allah. Sayang pada Allah. Melebihi dari segala-galanya. kita juga akan mengharap kasih sayang hanya kepadanya. Dan selanjutnya akan berusaha keras melalui segala jalan yang boleh mendapat kasih sayangnya. Yang dalam hal ini, kemuncaknya ialah mentaati Allah dan Rasul. Ikut Quran dan Sunnah. Sebabnya Allah sebut dalam Al-Quranul Karim. Untuk mendapat rahmat Allah, ini dari sudut lain pula. Impossible. Kalau kita tidak taat Allah, tidak taat Rasul. Ingin mendapat rahmat Allah, kasih sayang Allah, tidak mungkin. Atau dengan kata lain, mustahil. Bila Allah dan Rasul tidak ditaati. Ini ayatnya, pendek saja. Ali Imran 132. Wa ati'u Allah wa Rasul la'allakum turhamun taatilah Allah dan Rasul supaya kamu diberi rahmat Allah berfirman pada satu ayat wa itha qira'a al-quran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum an turhamun bila Quran dibaca, hendaklah kamu dengar dan diam. La'allakum turhamun. Mudah-mudahan kamu mendapat rahmat Allah. Lihat tu, bila Quran dibaca saja kita disuruh diam. Dengar. Jangan bercakap. Sifat tersebut, diam dan dengar dengan baik Quran dibaca, itu pun boleh menyebabkan kita mendapat rahmat Allah. La'allakum turhamun. Lebih-lebih lagi kalau kita taat Allah, buat apa yang ada dalam Al-Quran, laksanakan. Buat apa yang ada di dalam hadis Nabi. La'allakum turhamun. Kamu akan diberi oleh Allah rahmat. Yang kedua, kesan dari beriman kepada nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim, hati kita akan dipenuhi dengan perasaan kasih sayang dengan sesama hambanya dan tidak akan bersikap kasar kepada sesiapa pun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ar-Rahimun yarhamuhumullah. Irhamu man fil ardi, yarhamkum man fis sama." Orang-orang yang pengasih akan dikasihi oleh Allah. Siapa yang pengasih di dunia kepada istrinya, kepada suaminya, kepada anak cucunya, kepada ibu bapaknya, dan kepada sesama Muslim, dia kasih sayang. Itu menjadi penyebab untuk mendapat kasih sayang daripada Allah. Sayangilah sesiapa yang di bumi. Manusia ke? binatang ke sayangi. Ini saya kamu akan disayangi oleh yang di langit. Yang di langit ini ada dua pemahamannya. Yang disayangi oleh yang di langit dengan makna disayangi oleh malaikat di langit. Juga ada penafsiran kamu akan disayangi oleh Allah. Sebab bila ditanya di mana Allah, Menurut Nabi, jawaban yang tepat, Allah di langit. Dan langit maknanya di atas. Sesuai dengan kemuliaan, setiap yang mulia adalah di atas. Dia berbeza dengan ilmu Allah. Ilmu Allah di mana-mana. Tapi bila ditanya di mana Allah, jawabnya yang lebih tepat, Allah di langit. Ini dikuatkan lagi oleh tujuh ayat. Ar-Rahmanu alal arshistawah. Allah bersemayam di atas arash. Dan Allah, arash Allah di langit. Tidak ada yang lebih tinggi daripada arash Allah. Allahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan secara ringkas ini, satu jam saja, ada manfaatnya juga. Cuma Ustaz yakin, karena kita dibekali dengan buku, kitab, <tuh> kita dapat ulang kaji dari semasa ke semasa. Dan untuk pengetahuan semua, buku Al-Asma'ul Husna ini yang kehabisan stok, insyaAllah selesai dicetak dalam 2-3 hari lagi. Dalam 2-3 hari lagi, bersamaan dengan kitab wasiat, bersamaan dengan kitab wirid, akan selesai insyaAllah dalam 1-2 hari lagi insyaallah bagi yang belum punya kerana kehabisan stok boleh minta dikirim wabillahi taufik wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kita tutup dengan doa alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain Ya Allah, Ya Tuhan kami pada pagi, pagi ini kami dapat satu ilmu yang sangat tinggi nilainya, yaitu Al Asmaul Husna, khasnya dua Namamu yang sangat istimewa, Ar Rahman dan Ar Rahim. Oleh sebab itu masukkanlah kami, Ya Allah, ke dalam golongan hamba-hambaMu yang bergelar ibadur Rahman. Di antara sifat utama ibadur rahman ialah mereka yang mempunyai iman yang murni, tidak bercampur syirik. Mereka bila berjalan di atas muka bumi, mereka suka merendah diri dan tawadu. Dan apabila mereka diperlekeh, diperleceh dan dihina, mereka tidak akan balas dengan bertengkar tetapi dengan menyebut salam. Masukkanlah kami ke dalam golongan ini, Ya Allah yang engkau panggil sebagai ibadur rahman hamba-hambamu hamba Allah yang maha pengasih pagi ini kami difahamkan bahwa rahmatmu ada terbagi dua rahmat am dan rahmat khas anugerahkanlah kepada kami ya Allah ibadat atau rahmat khasmu Yang dengannya melayakkan kami untuk hidup bahagia dunia dan bahagia di akhirat, dan bukan saja layak masuk syurgamu, juga layak melihat wajahmu di dalam syurga kelak pada hari kiamat. Ya Allah, ya Tuhan kami, dua namamu yang sangat istimewa ini. kami dapat fahami dengan jelas pada pagi ini oleh sebab itu doronglah kami untuk senantiasa cinta kasih kepadamu sebab engkaulah zat yang paling layak untuk kami kasihi mengatasi segala-galanya hatta terhadap ibu bapa kami sebab engkau adalah pemberi pencipta secara hakiki dirahmatika ya arhamar rahimin. Untuk itu, untuk itu masukkanlah ke dalam jiwa kami agar kami juga menyayangi sesama kami. Sebab engkau telah berjanji melalui lisan rasulmu. Kasih sayang baru kami dapati dari engkau ya Allah bila kami mempunyai sifat kasih sayang dengan sesama. Allah maktim lana bihasinil khatimah. ولا تختم علينا بسوء الخاتمة وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته